Semua selamat pagi. Bersama saya Naura dan saya Yaya. Kami dari Business Team. Yaya, kita ada apa ya hari ini? Kita ada pergi asal tarian. First time tau Naura. Oh, sudah. Nampak seronok. Ramai cikgu, ramai murid. Yaya nak menari tak? Tak apalah. Saya swim je. Okey, kawan-kawan. Pada majlis ini, kami akan ada pembuan, rakaman program dan sebesar ini. Pastikan anda tonton di Facebook page kami. Jom! Hai, bersama kami jurulatih tarian sebentar tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu Halimah, lama tak nampak. Tapi cikgu memang hebat lah tadi. Cikgu boleh terangkan sikit tak pasal tarian tadi? Okey, alhamdulillah lama tak jumpa awak juga. Awak sihat eh? Okey. Tentang tarian tadi merupakan Zapin Tenglu Akub. Okey. Zapin Tenglu Akub. Negeri Johor ni banyak zapinnya. Okey, ada 26 zapin dan salah satunya ialah Zapin Tenglu Pak Akub. Pengasasnya ialah Allahyarham Encik Yaakob bin Amir Hamzah. Okey, dan beliau lebih dikenali dengan nama Pak Akub. Okey, Zapin Tenglu ini berasal dari daerah Mersing dan segala gaya-gayanya mengambil kait dengan persekitaran alam sekitar. Macam yang cikgu dah cerita tadi, pengasasnya merupakan salah seorang penduri getah zaman dahulunya dan dia mengambil pengalaman itu dijadikan dan diturunkan dalam tarian Zapin Tenglunya. Dan Zapin Tenglu ini mempunyai beberapa langkah, iaitu langkah asas, langkah 4, langkah 6, langkah 8, 12 dan juga susah. Ya, itulah dia sedikit sebanyak tentang Zapin Tenglu. Wah, patutlah nampak menarik. Kami pun minat. Kan, Naura? Betul. Itulah. Best betul. Baik, kawan-kawan. Kita berehat seketika. Pastikan menonton bersama kami selepas ini. Hai. Kembali kepada saya, Yaya dan kawan saya, Naura. Kami daripada BP News TV. Yaya, tadi kita dah tengok asas tarian Inang. Banyak kena tangan, kan? Haa, itulah saya kata tadi. Macam saya tengah swim pula. Tapi, saya tak nak cakap banyak. Kita serahkan kepada yang pakar. Itu Cik Nabila dan Cik Faris. Boleh terangkan sikit tak kepada penonton tentang sedikit sebanyak pasal tarian? Tarian ni dia banyak jenis. Kalau kita dekat Johor, kita ada joget, ada inang, ada zapin, ada banyak sangat jenis dan tiga-tiga tu memang menarik sangat. Dan juga antara zapin, inang dan joget, yang paling saya suka ialah inang lah sebab zapin inang ni dia banyak menggunakan tangan dan juga tengkuk badan dan juga kaki. Pada pendapat Encik Faiz, mana lagi best, zapin ke inang? Seperti yang saya katakan tadi, Zapin Inang lah sebab uniknya Zapin Inang ni sebab kita dapat tengok dan lengguk penari-penari yang menari Zapin Inang ni. Cik Nabila suka yang mana satu? Saya, kalau saya personally, saya suka Zapin lah sebab Zapin ni dia banyak keistimewaan dia. Lagi-lagi dekat Johor ada lebih daripada 26 Zapin and saya cuba juga belajar semua Zapin. Oh macam tu. Tapi pada kami nampak dua-dua best. Baik, itu sahaja daripada kami. Selepas ini kita akan berehat sebentar untuk solat Zuhur. Pastikan singgah ke page kami ya untuk slot jam 2 petang. BP News TV. Best. Bye. Menari tadi? Boleh lah. Itu je? Tak jugalah. Tadi risau juga lah. Oh, okey. Apa perasaan awak menari kat depan tu? Rasa macam best
tergigit.